kuning marasa adiri. Terima kasih kepada JKK Kelate.
Terima kasih kepada semua. Tepuk cik kepada anda semua. Royak tak henti. Kalau masa muda demo tak sengaji. Kalau masa muda oh royak tak henti. Saing-saing sekapung jok hijau di bandar. Balik sekali setahun sedak demo puas. Kita pun turut punggung ingat gaji besar. Kita kok tapi lorong dek jadi pengedar. Pagi mai bersusah payah adik weh kena tanggung skoti. Tidur baik sebotok kena mengira nasi. Bye.
tiger di aina totem dinam rasikave vanna pu malaysia parka titikum nare budaya tempat menarik buat hati tertarik. Hadirin sekalian, selesailah acara kita pada malam ini. Dan di kesempatan ini saya bagi pihak Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara ingin merakamkan jutaan terima kasih dan penghargaan kepada yang berbahagia Datuk Seri Dr. Sharifah Zahra Syed Ahmad dan seluruh warga Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, dan seterusnya merakamkan ucapan terima kasih kepada Tok Juara, Tukang Karut serta awak-awak daripada kumpulan Negeri Barat, Tok Juara Arman Daud Bukit Abal, Tukang Karut JN Duro, Muslih Sang Saka dan Amran Daud Bukit Abal, penyanyi dikir Megat Nordin, Sopi Tok Dalang, band dikenali Nur Kasturi.